Mak Saleh, orang Mak Saleh, ha? Cina, Malaysia, ha? Bangladesh. Empat orang tu. Empat, empat warga negara Malaysia. Empat warga negara. Ha ha ha. Nak kata api. Mak Saleh dengan Cina duduk kerusi depan ni. Ha ha ha. Bangladesh dengan Malaysia duduk belik nu. Ha. Kala mengadap-mengadap kan. Ha ha ha. Oh. Nak kata api gede-gede. No. Sampai tengah jalan tu, ha? Mak Saleh buat keluar not 100. Oh. Ambil cerut, ha? Cucuh not 100 tu, $100 tu, ha? Cucuh dengan duit tu. Duit lah. Oh. Ada. Lepas cucuh tu, keber-keber pun, tak uang aku tinggal tu. Cina tengok, uyu. $100 cucuh tahu tu. Ha. Apa tu? Cina kata, oh, very good. Mak Saleh juga kata, ha, no problem. This America is many. Oh, money ya. Many ya. Tak heran lah. No problem. Oh, 5 minit. Ha? Cina tu pula. Ha. Warga negara Cina pula. Ha. Ambil brandy yang mahal. Atau ada brandy. Brandy. Ya. Dia minum sikit ya. Ha. Lepas tu dia tahu. Kau tinggal. Dahsyat tau. Oh, dahsyat. Lagi dahsyat. Ha? Lagi dahsyat. Mahal tau. No. Uyo. Oh, Mak Saleh kata. Uyo. Ha. Uyo. Ha? Cina jawab. Cina jawab. Ha. No problem. This Cina is many. Oh. This brandy. Yeah. In Cina is many. Many, you know. Yang Malaysia dengan Bangladesh tu. Ha. Tengah ngah tengok. Yang pertama, cucuh cerut dengan dolar. Oh. Yang ni kedua, brandy. Oh, Malaysia tau. Oh. Patut Malaysia pula kan. Ha. Dia kata, Malaysia. Dia pegang Bangladesh tu kan. Ha. Dia tuk ke tinggal. Dia pegang Bangladesh tu, dia hawin tuk ke tinggal. Malaysia tau. Oh, lepas tu orang putih terkejut. Ui! What? Kata. Aduh. Lepas tu orang Malaysia jawab, no problem. Bangladesh in Malaysia is many. Padahal dia tahu Bangla. Padahal dia tahu Bangla tu. Oh, dia tahu Bangla. Dalam Malaysia ni Bangladesh banyak. Apa tu? Kedah ni, ha? Di Kedah ni ada satu bomo. Ui, cukup tok punya bomo ni. Dia kalau orang patah, dia cukup pekar. Bomo patah. Ha, dia kalau kata duduk kat Johor lah, patah di Johor tu. Di sini dia boleh buat ubat lah.